Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat pagi. So, ini adalah sambungan bagi lecture fencing and gate. Sebelum ni kita lihat introduction on fencing and gates dan sehingga typical item dalam kerja-kerja fencing. So basically dalam kerja-kerja fencing ni seperti yang saya maklum sebelum ni, item ataupun BQ bagi fencing ni dia tak banyak. Biasa sekeping ke 2 keping je. So kata kita lihat berdasarkan item ni ada lebih kurang typical item ni adalah item yang standard standard yang ada dalam fencing. So ada 5 di sini. Antaranya adalah excavate untuk hole bagi post. Post ni macam saya maklum sebelum ni lah, dia ada a few types of post, yang mana post ni bergantung kepada lokasi dengan function dia. Okay. And then kita ada fencing sendiri. Fencing ni depends lah kepada jenis-jenis fencing yang kita ada dalam drawings. So setiap fencing biasanya dia ada special post. Special post ni biasanya dekat gate ke. And then kita ada gate post, and then ada painting. Alright. So pertama kita nak lihat excavate holes. Okay, dalam kerja excavation ni kita nak letak dia punya post atau strut special post, ada support lah. Antara yang kita kena describe adalah state the size of hole, yang mana kita ada length, width dan juga depth. And then kita ada nature of filling and dispose of surplus soil. Okay. Ini contoh sample description. You all boleh lihat dan you gunakan sekiranya ada assignment ataupun tugasan. Ini contoh yang mana dia buat excavation untuk post, and then dia filling dengan concrete. Dan kebiasaannya dia contractor akan ataupun engineer akan design dia filling dengan concrete untuk beri ketahanan lebih. Dan ini fencing. Fencing kita ada beberapa jenis fencing, antaranya adalah post and wire fencing. So untuk post and wire fencing ni ada gambaran dia, and then quantity dia measure in linear meter. Okay. And then item description state the method of attach line wires to post and stranding post. If up wires state the point spacing. So ni gambaran dia lah. Sekiranya kita ada kita punya post and wire fencing tu ada dia punya barbed wire macam ni. So kita kena describe dia punya center to center dia berapa, sebab benda ni mempengaruhi harga material. Ini contoh post and wire fencing. And then typical example for fencing wire strainer ni. Okay, post wire fencing. Okay, ini contoh description dia, you all boleh lihat. Okay, post and rail. Okay, measure in linear meter. Okay, fencing ni kebanyakannya semua measure in linear meter. Dan apa yang penting ada dalam description, yang perlu ada dia punya ketinggian, height of fencing. Yang ini penting sebab apa? Fencing ni dia bermula dengan 3 kaki. Ada 3 kaki tinggi iaitu lebih kurang 900 mm, 4 kaki tinggi 1200, 5 kaki tinggi 1200, 1500 untuk 5 kaki tinggi, dan 8 kaki, 7 kaki dan 10 kaki pun ada. Biasanya kalau yang jenis 10 kaki ni pagar sempadan antara negara lah, macam contoh Malaysia, Thailand kan. So ketinggian fencing tu dia mempengaruhi kegunaan dia jugalah. Kalau kata kawasan perumahan biasanya memadai 4 kaki dah cukup lah. Okay. Ini contoh post and rail fencing. Okay, chain link fencing antara yang popular lah zaman dulu kan. Chain link fencing dia ada 2 jenis. Ada jenis yang dia coated dengan PVC, ada satu lagi dia tak coated lah. Okay. Sama juga kita mention dia punya tinggi gauge. Ini penting gauge ni. Gauge ni dia sangat mempengaruhi harga. Dia berperanan yang mana dia punya size hole dia tu besar kecil, itu adalah dia punya peranan gauge dia tu. Okay. Ini contoh dia. Okay. Chain link fencing. Wire mesh. Okay, wire mesh fencing. Dia mention dia punya ketinggian, size of mesh and gauge. Biasanya kalau wire mesh ni kita sekarang ni kebanyakan tapak dia menggunakan anti-climb fencing. Wire mesh fencing. Ini contoh dia punya ni lah. Okay. Yang ni lebih kurang macam anti-climb. Yang ini wire mesh ni dipanggil sebagai expanded metal.
So yang ni currently dia jadi macam trend lah. Yang ini dengan yang ini dia trend sekarang ni, dua ni. Sebab dari segi reka bentuk dia tu cantik lah, tapi harga dia agak mahal lah. Yang ni 200 lebih, yang ni pun dalam 180 per meter persegi. Okay, so sample description untuk chain fencing korang boleh lihat. Okay, ini cliff bay punya fencing. Sama juga, measure in linear meter. Okay, state the height. Okay, ni contoh dia. Kampung-kampung ada background macam ni. Okay, contoh dia macam ni, sample description. Ni contoh palsat punya fencing. Okay, ni biasa kat overseas. Metal bar fencing. Contoh metal bar fencing. Type close type fencing. Close board fencing. Contohnya macam ni. Ni pun selalu dekat overseas lah guna. Close type fencing yang mana menggunakan build up concrete. Contoh macam ni. Kat Malaysia selalu ada lah macam ni. Okay, corrugated fencing. Kalau corrugated fencing ni biasanya kawasan-kawasan yard, store apa semua. Macam hoarding lah. Okay, ni overseas lah, kat Malaysia tak ada. Special post. Ni contoh angle post, strut. Right. Ini contoh special post description. Okay, contoh special post. End post. Fencing punya post ni dia punya item tu sama saja, cuma kedudukan dia mempengaruhi dia punya measurement dia. So kita kena asingkan. Kalau end post ataupun kita kata special post ke. Right. So special post. Okay, special post ni dia measure as extra over. Okay, yang ni special post, standing post. Okay, yang ni contoh standing post. Gate. Okay, untuk gate biasanya kita ada few types lah. Kita ada single or double, swing ataupun sliding. Tu jenis-jenis gate lah. Cuma kalau kata gate tu menggunakan elektrik atau gate kan, so yang itu kita akan letak di bawah kerja-kerja elektrikal lah. Sebab yang tu dia melibatkan motor, dia melibatkan wiring, dia melibatkan komponen-komponen yang perlu untuk motorized kan gate. So yang tu kita akan measure di bawah electrical and mechanical di bawah M&E. Okay, item description kita state the size overall. First, bila kita nak measure gate ni, kita kena mention dulu dia punya overall size. And then baru pergi kepada small component yang ada dalam gate tu. Dia punya top rail, bottom rail, dia punya decorative ke, dia ada hinges ke, ada lock set ke, dia ada railing ke. So kita kena describe dalam description kita. Ini contoh sliding gate. Kan? Right? Backyard gate. Okay, ni gate, metal gate. Ni contoh gate. Contoh diagram. Okay, wicket gate ni biasanya ada setengah-setengah rumah banglo selalu guna lah. Untuk nak mudahkan akses lah. Tak perlu buka satu gate yang besar. Kita just ada satu gate lagi di dalam gate yang sedia ada. Dan kita ada typical description of wicket gate. Boleh refer kat sini. Contoh gate post. Right. Okay, ni dia punya macam lock set lah. Okay, painting. Ni item painting, dia meja bawah section U. Okay, typical item fencing and composite fencing. Okay, so saya ingat itu sahaja untuk saya kongsikan dengan you all. So, terima kasih. InsyaAllah jumpa lagi di sesi yang akan datang insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.